suara jawatan kuasa kerja PAS Pusat pada hari ini 25 Ogos 2014 bersetuju untuk menyerahkan kepada perkenan dan kebijaksanaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor dalam menentukan jawatan Menteri Besar Selangor. Statement ini ditangani oleh Setiausaha Agong. Dua nama itu masih valid. Ya, apa ni? Dia gini je, kita buat kenyataan yang terbuka seperti ini. Kenyataan yang terbuka. Yang terbuka bila kita sebut serah kepada perkenan kebijaksanaan tuanku, dia boleh pilih. Tuanku boleh pilih. Ya. Siapa? Ya? Tak boleh bangkit lagi, tak bangkit. Ya? Ada sebut tapi tak berbangkit dah itu. Tak bangkit. Ya. Nak tanya tangan ke? Tak. Ha, kalau tanya nak tanya, tak. Tak berbangkit itu mana? Tak.